KPM Sama hari undi di persekutuan Julai 27 hari bulan Jangan lupa incik dan tuan-tuan Undilah calon yang tuan-puan berkenan Undilah tuan dan tuan Dua puluh tujuh hari bulan pilihan raya yang pertama pergilah undilah bersama-sama murid-murid. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot menengah atas. Didik TV KPM bersama saya pengacara anda, Abang Irfan Syahmi. Untuk hari ini sebenarnya kita akan belajar berkenaan dengan mata pelajaran sejarah dan pastinya kita bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya. Tak lain tak bukan kita persilakan Cikgu Azhari Muhammad dari SMK Teluk Panglima Garang Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Sihat. Irfan zihat. sihat Irfan. Saya lagi sihat sebab yeah. lagi tengah cikgu menyanyi kan tadi. Okey. Dan pastinya hari ini cikgu kita juga bersama dengan seorang juru bahasa isyarat. Irfan persilakan Cikgu Muhammad Bukhari Cik Asan dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Alam Selangor. Hai cikgu. Terima kasih kerana bersama Irfan untuk episod hari ini Sejarah Tingkatan 4. Jadi, pastinya kita tidak bertiga saja cikgu kerana kita ditemani oleh murid-murid cikgu dalam talian sekarang ini. Apa kata kita perkenalkan mereka? Silakan. Okay, terima kasih Irfan. Uh, Bersama-sama dengan kita ada empat orang murid daripada SMK Teluk Palima Garang. Saya perkenalkan yang pertama uh, adik Rafiq Razi. Rafiq Razi minta maaf. Yang pertama lambai sikit. Okay, yang kedua kita ada adik Siti Syazwi Syazwina. juga dari SMK Teluk Palima Garang. Dan adik yang ketiga Iman Ain Irdina juga dari SMK Teluk Palima Garang. Dan yang terakhir... Uh, ...adik Irdina Batrisah. Itu Irfan, empat orang. Baik, kita bersama dengan tiga kuntung bunga... ...dan seekor kumbang bersama kita untuk sejarah hari ini... tiga tikar empat. Tapi sebelum itu, cikgu, nak tanya... ...undilah tuan dan puan. Kenapa cikgu menyanyi tadi? Semasa ingat letakkan undi. Kenapa? Allahuakbar, Irfan. Sebenarnya tadi itu adalah promosi hmm. untuk kita beri kepada rakyat supaya keluar mengundi pada pilihan raya yang pertama yang julun-julun kali kita lakukan di Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1955 Irfan hmm, sebenarnya. Lama dah itulah situasi ketika itu dengan lagunya untuk mereka keluar mengundi Okey, baik cikgu. Tanpa membuang masa, teruskan dengan pembelajaran kita hari ini. Silakan. Okey, baik Irfan dan murid-murid di rumah dan di juga di atas talian, pada hari ini kita akan belajar berkaitan tentang pilihan raya umum yang pertama bagi Persekutuan Tanah Melayu. Okey, kita akan tengok dulu Sebenarnya tajuk kita fokus kepada proses pilihan raya apa yang berlaku pada pilihan raya tersebut. Tetapi sebelum itu izinkan saya untuk menerangkan cerita sebelum pilihan raya itu berlaku Baik. sebenarnya Ifan. okay? Disebabkan pada tahun ini, pada bulan Julai memang kita tak pernah ada pilihan raya. Mm -hmm. Ini pertama kali. Jadi mereka mewujudkan jawatan kuasa pilihan raya buat kali yang pertama pada tahun 1954. Seawal 1954 yang merangkumi 46 orang ahli yang mana jawatan kuasa pilihan raya inilah yang akan menentukan hal ehwal berkaitan pilihan raya yang bakal berlaku. Okay. Dan setelah jawatan kuasa itu ditubuhkan, jawatan kuasa ini telah mencadangkan susunan Majlis Perundangan Persekutuan. Maksudnya mereka mencadangkan berapa orang ahli yang patut kita ambil menjadi Majlis Perundangan Persekutuan. Itulah yang uh, saya paparkan di sebelah Irfan. Di sini cikgu okay. ya? Eh? Ya betul. Ada bentuk A dan ada bentuk B. D. Yang mana kalau kita tengok senarai bentuk A mm -hmm. dan bentuk B hampir sama. Betul cikgu, ada 8 item ke semuanya? Ya betul. Ada seorang speaker, mereka mencadangkan 3 orang ahli, 11 mm -hmm. orang wakil negeri, 20 orang ahli dilantik ikut kepentingan. Untuk golongan minoriti kita ambil mereka mencadangkan tiga orang Baik. dan dua orang ahli rasmi yang terdiri daripada situasi pertahanan dan ekonomi. Uh -huh. Yang berbeza di situ Irfan yang nombor tujuh, nombor tujuh dengan tujuh, nombor ay, lapan. Betul. Okay, nombor tujuh bentuk A mereka mencadangkan 60 orang dipilih melalui pilihan raya. Uh -huh. Dalam bentuk B, mereka mencadangkan 40 orang ahli sahaja dipilih melalui pilihan raya. Manakala 8 orang ni Uh, diberi oleh pesuruhjaya tinggi british okay. dan yang nombor 8 irfan bentuk a menyatakan raya... perlu diadakan tidak lewat dari bulan november 1954 Baik. itu yang mereka cadangkan pada manakala bentuk b pula mereka tidak menetapkan tarikh untuk bentuk b mm -hmm. Okay. perbezaan di item nombor 7 dan nombor 8 cikgu ya betul yang lain uh, lebih kurang sama cumanya di sini uh, Tunku Abdul Rahman dan juga parti perikatan lebih cenderung kepada bentuk A. Uh -huh. Manakala jawatan kuasa pilihan raya pula lebih cenderung kepada bentuk B. Uh, yang mana satu yang dipilih, Cikgu? Okey, itu persoalannya. Baik. Selepas itu, Tunku Abdul Rahman pergi ke London. Okay, pergi ke London, berbincang dengan ahli parlimen, uh, ahli parlimen British di uh. London, berbincang dengan setiausaha -si -si tanah jajahan untuk minta bilangan yang Tunku Abdul Rahman minta tadi, 60 orang. 60 orang itu, Cikgu. 60 orang. Ya tapi Irfan gagal. Tak ada kata sepakat dan akhirnya bila proses demi proses berlaku, uh, kata akhirnya 60 tak dapat, 40 tak dapat. Pihak British uh, telah menyesati Tunku Abdul Rahman kita bersama-sama uh, membina kata sepakat, kita pilih 52 orang Baik. yang akan dipilih. Dalam pilihan raya yang akan datang. Hmm. Kata putusnya 52 orang 52 sahaja. 52 orang daripada dua bentuk tadi kita oh. hanya pilih 52 orang sahaja. Okay. okay. Dan uh, Irfan tahu situasi tanah jazahan siapa? Uh, British cikgu. British. Mm -mm. Uh, the orangnya? Orangnya. Tahu? Oh saya kurang ingat seko. Okay, Mungkin ada murid yang boleh tolong. Ya, betul. Hmm. Apa kata kita tanya nak murid di Google Meet? Siapa yang boleh jawab? Siapakah situsaha tanah jajahan di London? Ha, siapa boleh bantu Abang Irfan di sini? Okay. Ais. Iman Ain, silakan. Silakan. Ah, ha, Siti usaha tanah jajahan British di London ialah Oliver Littleton. Ya, Oliver Littleton. Okey, jika ada masa, boleh saya minta Irfan untuk menulis nama Oliver Littleton. Tulis nama? Ha, tulis nama. Oliver? Oliver. Okey. Apa tadi Iman? Ha. Oliver. Tolong eja kat sini. Ah. Tolong apa depan? Ha ah. Little t. Little ten. Little ten. Little ten. L I. Ha, tolong eja kat sini. Ah. Ha ah. L Y. L Y? L Y T. L Y T. L. L Y T T. Okey. E E E E L. L? T-O-N. T-O-N. Okey. Kita lihat betul atau salah. Oliver Littleton. Littleton. Okey. Okay, sebenarnya Irfan, uh -huh. saya sengaja minta Irfan menulis nama Oliver Kenapa Littleton. Kenapa, Disebabkan di peringkat SPM, apa sahaja ejaan itu, asalkan bunyinya ada, kita terima. Walaupun uh -huh. ejaannya sebenarnya salah. Oh, salah, salah. ejaannya. Ha, dia satu E Satu E sahaja. Satu E sahaja. Okay. Okay. Tapi disebabkan... Uh, bahasa ataupun sebutannya masih sama. Bunyinya dia, ada. Bunyi ha, bunyinya ada di peringkat kita juga. terima. Okey, cikgu. Berapa ganjaran kepada Iman Ain? Okey, Iman Ain kita, apa kata kita bagi satu ganjaran. Satu itu dulu. Kejap, Iman Ain buka dulu. Satu ganjaran. Kita masukkan ke dalam bekas. Okey, sementara Iman Ain masukkan, cikgu teruskan dulu dengan slide yang seterusnya. Silakan. Okey, seterusnya apabila dah dibincangkan, apabila kita dah ada kata sepakat, jadi beginilah pada Julai 1954 kita telah memilih 20 orang. Kita akan memilih 20 orang ahli melalui pilihan raya. Yang mana inilah apa yang telah dipersetujui oleh kerajaan British dan juga parti perikatan yang diwakili oleh Tunku Abdul Rahman itu sendiri. Tetapi pilihan raya tidak boleh lagi dijalankan kerana kita mesti ada undang-undang. Kita okay. pada Ogos 1954 baru rang undang-undang berkaitan Pilihan Raya ini diluluskan okay. dan setelah itu barulah kita berbincangkan pada tahun akan datang Julai 1955 barulah Pilihan Raya persekutuan yang pertama diadakan, Irfan. Baik, itulah dia akhir sekali di penghujungnya pada tahun 1955 berlakunya pilihan raya dalam persekutuan tanah Melayu. Terima kasih Cikgu atas penerangannya. Kita akan berhenti berehat seketika kembali selepas ini dalam Direk TV KPM. KPM. Inilah dia slot menengah atas Didik TV KPM. Masih bersama saya Irfan dan Cik Tunya Cikgu Azhari di sini untuk mata pelajaran sejarah tingkatan 4. Dan sekarang ini kita sedang belajar berkenaan dengan pilihan raya dan sekarang nak tahu juga bagaimana prosesnya Cikgu. Pilihan raya ini dilakukan macam mana? Ya betul. Sila Terima kasih Cikgu. Irfan. Saya sambung. Kita sambung kepada proses pilihan raya umum Majlis Perundangan Persekutuan 1955 Irfan. Tapi sebelum tu saya nak bagi tahu lah, sebenarnya majlis perundangan persekutuan ataupun saya singkatkan kepada MPP sebenarnya dah wujud pada tahun 1948 lagi hmm. cumanya pada tahun 1948 mereka ni tidak dipilih melalui pilihan raya kerajaan British pilih dalam kalangan anggota-anggota masyarakat pemimpin-pemimpin masyarakat untuk dijadikan MPP 1948 tapi apabila kita mendekati kepada kemerdekaan baru kita wujudkan MPP melalui pilihan raya. Okay, yang pertama Irfan. Seperti mana-mana-mana pilihan raya, kita mesti ada sempadan kawasan pemilihan. Betul. Jadi untuk yang pertama ini kita tubuhkan Suruhan Jaya Penentuan Sempadan Kawasan supaya mereka boleh bertugas menentukan kawasan-kawasan kawasan untuk diundi okay, pada ketika itu. Dan itu uh, langkah yang pertama. Langkah yang kedua, apabila Suruhanjaya ini telah dibentuk, mereka telah menjalankan tugas dengan membentuk kawasan pilihan raya. Yang mana tadi kita telah mempersetujui 52 orang ahli kanifat. Betul, Cikgu. Jadi, bermaksud di situ, mesti ada 52 kawasan. Okey, seorang satu kawasan. Ya, seorang satu kawasan. Hanya di tanah Melayu sahaja. Okey, MPP 1955 hanya melibatkan kawasan tanah Melayu sahaja. Okey. Ini antaranya lah, antara kawasan-kawasan pilihan raya. Seperti yang kita boleh lihat kat sini adalah ini adalah kawasan Kuala Lumpur Barat. Kuala Lumpur Barat kita ada Ulu Gombak, Setapak dan ada macam-macam lagi lah kawasan-kawasan pilihan raya uh, di tanah Melayu dari utara sampai selatan. Okey, yang kedua, yang ketiga, untuk menjalankan pilihan raya kita kena ada undang-undang betul. Ha, mesti ada undang-undang. Apa-apa sahaja yang kita hendak lakukan di negara kita mesti ada undang-undang dahulu. Apabila dah dibincangkan rang undang-undang pilihan raya telah diluluskan pada Ogos 1954. Dan apabila kita dah ada undang-undang Irfan barulah rakyat Tanah Melayu boleh mendaftar sebagai pengundi. Hmm. Sebenarnya Langkah pendaftaran pengundi ini dari dulu sampai sekarang cuma Betul. ada sedikit perbezaan cara pendaftaran pengundi dulu dengan sekarang sebenarnya beza juga kan zaman hmm. kita mendaftar dengan zaman yang sekarang ni mendaftar yang terbaru ada beza sedikit ada beza. okay cuma ada perbezaan di sini pendaftaran pengundi di Tanah Melayu kecuali Terengganu Terengganu dia agak lewat sikit mendaftar okay di Tanah Melayu pendaftaran pengundi dijalankan pada 19 minta maaf 18 Oktober 1954. Manakala di Terengganu dijalankan pada 29 Oktober 1954. Okay, dan apabila rakyat Tanah Melayu telah mendaftar, barulah kita namakan calon-calon untuk 52 kawasan ini tadi. Okay, dan pemimpin-pemimpin di Tanah Melayu cuba untuk memenangi hati rakyat dan sebelum nak menangi hati rakyat dia kena mencalonkan diri sendiri dulu Betul. untuk jadi pemimpin kawasan itu okey pada 15 Jun 1955 okey okay. dan seterusnya barulah kempen dia dah isi borang uh -huh. dia dah menamakan diri dia dah sebagai calon pemimpin dah okay. jadi calon mereka mesti berkempen Okay, antara tahu dan tak tahu sebenarnya rakyat sebenarnya memang kurang mengenali pemimpin ketika itu. Sebab ini kali pertama. Kali pertama, kali pertama, pertama. Irfan. Sebab itu kempen perlu diadakan. Okay, seperti mana dalam gambar ini, Irfan. Parti-parti politik ketika itu, pemimpin calon-calon ketika itu pergi berjumpa dengan rakyat di seluruh tanah Melayu. Okay, terutama sekali di penduduk-penduduk kampung di hujung-hujung kampung yang tak pernah jumpa dengan pemimpin. Kita kenalkan mereka dengan pemimpin ini. Kau tengok gambar tu ada budak kecil pun kat situ. Tengah duduk, Betul, duduk mencangkung, orang lama. Pakai kain belakang, relax je. <laughs> <laughs> relax ini bukan je. mungkin tahun bila, Cikgu? Ah, ini tahun 1955. Oh, tahun 1955. Ah. Itu, itu yang dekat depan meja tu pemimpinnya lah. Ah, ya, pemimpinnya. Hmm. Dia tengah berkempen. Tengah berkempen. Okay, antaranya okay. ini pun antara bentuk kempen pada ketika itu. Okay, ada stage kecil lah ketika itu. Zaman 1955 tengah berkempen. Ataupun ada di atas meja, Irfan. Kalau Irfan boleh nampak gambar atas meja. Oh, boleh Irfan ke depan sikit, Cikgu? Ah, ya, yeah. gambar yang pertama oh, dekat dengan Irfan. Sini. Uh -huh. okay. itu pun sebenarnya tengah berkempen tu. Oh, tengah berkempen tapi macam di rumah, Cikgu? Ya, yeah, ber, dia datang rumah. Datang rumah berkempen. Rumah, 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 rumah untuk sambil makan diri. durian tu. So, iyalah, Cikgu. Ah, yeah. makan kita santai-santai. <laughs> sama juga Betul. yang uh, gambar yang kedua pun sama. Uh, pemimpin tengah uh, berkempen, berkempen. itu bersama rakyat. Ketika ini Sheikhku mereka cuba untuk mendapatkan hati-hati rakyat ya. Ia betul. Uh -huh. Okey, mendapatkan hati rakyat untuk mengenali pemimpin itu sendiri. Okey, dan uh, seterusnya setelah kempen tersebut dijalankan barulah proses mengundi itu berlaku. Okey, seperti mana yang berlaku sekarang proses mengundi hampir sama. Okey hanya beberapa langkah saja yang berbeza dalam proses mengundi. Seperti mana di awal tadilah. Promo kita tadi. Uh -huh. ha, kita dah pangkah masuk dalam kotak. Kota. Itu antaranya. Betul. Okay, jika ada antara anda murid-murid di luar sana yang tak pernah tahu keadaan di bilik mengundi. Ini saya tunjukkan secara gambaran. Kita ada kerani pengundian di nombor satu. Okey, masuk pintu akan jumpa kerani pengundian. Baik. Di situ kita akan semak uh, a kad pengenalan mereka. Tapi pun betul... belum lagi cikgu ada peluang untuk mengundi tahun ini tahunnya. Akan ada. Insya Allah. Akan ada insya-Allah. Okey, jika dipanjangkan umur. Okey, kemudian baru pergi ke tempat mengundi, kita memangkah kertas undi, kemudian ya uh, step yang ketiga adalah uh, seperti mana yang saya buat tadi, masukkan kertas undi ke dalam uh, kotak undi. Okey, dan di dalam bilik itu juga kita ada wakil parti dan juga kita ada ketua bilik mengundi dan keluar di nombor yang keenam, pintu yang kedua, pintu yang seterusnya. Inilah keadaan situasi di bilik mengundi. Okey, dari dulu sampai sekarang. Okey, dan Sebenarnya ada juga gambar. Kalau kita boleh tengok gambar atas meja Irfan, gambar yang ketiga. Yang ketiga di sini cikgu. Yang cik ketiga kak? iya betul. Oh, Okey. Gambar yang ketiga hmm. sebenarnya itu adalah tungku Abdul Rahman sendiri bawa isteri dia pergi mengundi. Okey. Ah gambar yang ketiga tersebut. Yang ini. Ah ya betul. Ha, ah, ini gambar Tunku Abdul Rahman. Dia pun muka kalau tengok muka pun muka muka gembira tu. Betul. Ah, kali gembira. pertama mengundi. Ya, kali pertama mengundi. Okey. Itu step yang proses mengundi. Step, uh, langkah yang seterusnya adalah kita bawa kotak undi tersebut untuk dikira. Okay, dan saya tunjukkan sedikit gambaran pada ketika itu. Berbasikal okay. saja, saja okay. cikgu. Berbasikal. <laughs> Bawa Buat kotak belakang. Ha, <laughs> itu kotak undi lah tu cikgu. Ini kotak undi. Okay. Ah dibawa oleh pegawai uh, Suruhanjaya Pilihan Raya. Dan diiringi oleh pegawai-pegawai keselamatan kita. Besar juga tanggungjawab mereka cikgu. Sangat besar. Okay. Kita dulu jalan raya susah sikit. Nah, kita gunalah. Gunalah apa yang ada. Okay. Antaranya lain juga, ah, ini kalau kita merentasi sungai. Mm -hmm dengan bot-bot juga kita akan bawa peti undi itu juga diiringi oleh pasukan keselamatan. Okey kalau dalam gambar juga kalau kita boleh tengok gambar atas meja Irfan gambar yang keempat yang keempat di dan sini dan juga eh. gambar yang kelima. Empat dan lima. Okey. Empat dan lima juga uh -huh. menunjukkan uh, berkaitan tentang peti undi itu dibawa ke tempat pengiraan undi dan juga boleh kita fokuskan kepada gambar yang keenam ini ke iaitu uh, kotak undi undi itu dikira pada ketika itu hmm. uh, secara beramai-ramai beramai-ramai uh, uh, kotak itu akan dihimpunkan itu di situasi tempat. yang sebenar ketika itu Ia cuba, betul. ya betul okey dan setelah uh, undi itu dikira barulah kita umumkan keputusan okey keputusan pilihan raya Okey, ha inilah wajah-wajah kegembiraan, kemenangan. Kemenangan pemimpin-pemimpin mereka. Okey, Irfan, uh, itulah proses pilihan raya Baik. daripada bentuk seruhan sehinggalah keputusan itu diumumkan. Okey. Perlu boleh ingat Irfan. Uh, langkah -langkah insya Allah tersebut. Kita Allah. mulakan dengan penentuan sepadan. Ha insya-Allah uh -huh. saya ingat. Insya-Allah, insya insya-Allah, tapi sebelum saya nak uji irfan Baik. apa ya apa anda kata apa, kita uji murid-murid di Google eh, mesti kalau saya kena uji takkan, mereka tak kena mm -mm, apa yang nak kan. uji ni cikgu okey okey murid-murid di atas talian bahan dah ada di tangan anda saya nak anda susun proses pilihan raya itu mengikut kronologi mengikut susunan dengan tepat okey lepas ni awak akan tunjukkan kepada kita hasil jawapan Okey, sementara itu Irfan. Ya, yes, ah, saya. Baru kita nak minta Irfan. Ah, nak buat apa ni, okay. Cikgu? Nak buat apa? Dekat depan Irfan ni ada rasanya hmm. proses yeah. perayaan raya. Mungkin nasihat saya kepada okay, Irfan okay. dan juga calon-calon yang bakal menduduki SPM. Uh -huh. Fikirkan dulu apa yang Irfan memang dah yakin okay. jawapan dia. Baik. Mungkin baik. bukan di langkah yang pertama. Mungkin langkah yang seterusnya. Apa yang berlaku yang Irfan memang rasa yakin jawapan dia. Agak-agak hmm, okay, agak Ifan go. nak mula dekat mana? Okey. Ifan memang ingat pertama sekali adalah penentuan uh, sempadan, cikgu. Sempadan. Baik. Jadi kita nak tambah kat mana, cikgu? Uh, di depan ni. Depan. Kalau oh, boleh, depan uh -uh, eh. okay. Di depan. Oh, Ifan pergi depan eh. Okey. Di depan ni saya, cikgu eh. Uh, ya boleh. Baik. Okey. Pertama sekali adalah penentuan sempadan. Sempadan. Uh -huh. Okey, okey. Okay. Okay, Ifa susun dulu eh. Ya, kalau Irfan rasa sempadan, Irfan yakin mula dari sempadan. Lepas okay. sempadan rasa-rasa Irfan ke mana? Okey, kejap ya cikgu. Okey, Ifa letak dulu yang pada banyak dekat Sebab sini. Kalau saya saya tak mula dekat sempadan. Oh, ya ke? Cuba tempat lain dulu. Saya lebih suka mula dekat kempen. Oh, okey kempen dulu. Aa, lepas Kalau okay, kempen okay. baru saya tahu langkah-langkah yang seterusnya. Saya lebih yakin dekat situ. Ah, kalau Irfan lepas okay. sempadan Irfan lebih yakin kepada okey okey lepas suruh dia ada kita buat sempadan kita terus mengundi belum lagi cikgu ha, belum lagi belum, belum lagi kan? ya okay. jadi yang kedua ha okay. boleh kita sebut ke cikgu belum lagi boleh boleh je okey ha, kalau sambil, tu, sambil kita tunggu jawapan baik pertama sekali mm -mm. kita tentukan uh, kawasan sempadan lepas mm -hmm. tu ada kawasan pilihan raya yang dibentuk mm -hmm. selepas itu bila dah ada kawasan kita... Namakan calon. Okey, namakan calon. Okay. Ah, sila, tak kisah. Okey, okey, ah, okay, Jangan okay. takut untuk menjawab. Baik, baik. Saya kena yakin ni. <laughs> saya kena yakin. <laughs> yakin. Okey, lepas tu... Lepas dah ada calon... Kita... Lepas dah namakan calon. Ah, okey, okey. Tak, saya rasa... Oh, kena, ubah. Ada undang undang ubah. Ubah kena ada undang-undang dulu. ubah tu. Kena ada undang-undang dulu. Saya ingat cuba cakap tadi kena, kena ada undang-undang dulu. apa apa yang berlaku. Mm -hmm. Okey, lepas ada undang-undang penamaan calon. calon. Lepas tu apa? Dah calon dah ada. daftaran Hmm, ke hmm. Kempen, no Ha. Kempen dulu ke? Okey. Kempen dulu ke pendaftaran pengundi? Kempen dulu ke pendaftaran pengundi dulu? Ha, okey kalau kita ha. fikir logik lah ha. sebab dah ada calon. Yes. Lepas tu kempen. Itu saya rasa. Saya rasa kempen. Betul, kempen. kempen. <coughs> okey. Okey setakat itu, setakat itu. Okay. okay. Kalau di peringkat SPM, Aha. jika markah dia hanya empat markah sahaja, Baik. Irfan dah dapat dah. Irfan oh, dah dapat, dapat empat. Okay. Walaupun dia tak lengkap. Hmm. Okay. Cumanya soalan kita, soalan saya pada hari ini susun dengan lengkap. Baik. Jadi Irfan tak tak lengkap, tak lengkap proses lagi. tersebut, tapi jika menjawab soalan isi, soalan struktur dah memadai dah memadai dah memadai okey okay. baik Irfan rasa Ifan pun dah diuji hmm. nak tengok juga prestasi murid-murid sekarang ini, cikgu macam mana ya apa kata semua sekali tunjuk hmm. jawapan masing-masing silakan kita nak tengok siapa huh. yang jawab siapa dengan yang betul. tepat sekali okey boleh tak cikgu kita minta seorang untuk bacakan jawapan ah ha, boleh Baca semua sekali ya cikgu. boleh apa kata saya nak minta Idina Idina bacakan jawapan Ah yang lain tunjuk je. Silakan Irina. Boleh buka mikrofon dulu. Uh -huh. Baik, terima kasih. Pertama, Suruhan Jaya Penentuan Sempadan Kawasan Dikubukan. Ya, Kedua, teruskan. Kawasan pilihan boleh dibentuk. Uh -huh. Betul. Ketiga, Rang Undang-Undang Dikubukan. Uh -huh. Keempat, pendaftaran pengundi betul lima penamaan calon betul keenam kempen di tak betul ketujuh mengundi betul kelapan pengiraan undi betul sembilan selesai di Ya, keputusan diumumkan. Baik, terima kasih, Irdina Batrisya. Betul jawapannya. Betul dan, dan tepat, tepat sekali. sekali. Jadi, saya okay. rasa ganjaran untuk dia bukan setakat satu, Irfan. Berapa depan. nak bagi, Sebab Cikgu? Banyak. Banyak okay. dia boleh jawab. Sembilan. Apa kata kita bagi tiga, Irfan? Tiga ganjaran tiga kepada Irdina. Ganjaran boleh, kepada boleh. Dia. Okey baik cikgu. Saya seterusnya, cikgu teruskan lagi kepada datakan okay. dulu. jika kita tengok jawapan-jawapan jawapan-jawapan murid dia lain, Syazwina dan juga Razi agak keliru tentang beberapa proses. Mm -hmm. Jadi di situ jawapan mereka agak kurang tepatlah di situ, baik. agak kurang tepat. Okey, terima kasih. Oh, sama. Terima kasih. murid murid di Google Meet ada ah, Okey, itu latihan kita. Proses. Right. Kalau proses ikut proses, kena raya. ikut kronologi. Betul, ikut, cikgu. Kena ikut, ikut masanya. Kena ikut pasikan betul-betul. Ini saya tunjukkan kepada anda keputusan pilihan raya tersebut. Okay, kita ada banyak parti dan parti yang paling banyak menang pada ketika ini adalah parti perikatan. Dengan meletakkan semua calon dia di semua kawasan 52 dan hanya satu kerusi sahaja yang mereka tak dapat dan dipegang oleh Parti Islam setanah Melayu eh, kalau boleh kita tengok di sebelah Irfan sana pun di sini cikgu, ah, keputusan iya. ketika itu pada tahun ah, 1955 ketika hmm. itu, kaum Melayu paling banyak keluar mengundi ketika itu, sebanyak hmm. 1 juta 78 ribu dan jumlah pengundi ketika itu Irfan, yang bawah sekali 1 juta 280 ribu orang pengundi ketika itu dan di sebelahnya Irfan, kita boleh tengok itulah bilangan kerusi mengikut negeri. Yang mana negeri Perak, kita letakkan kerusi yang paling banyak, 10 kerusi pada ketika itu. Okey Irfan. Seterusnya. Seterusnya. Apa kata kita uji lagi sekali, Irfan? Boleh. Murid-murid di... kita? Ya, murid-murid kita. Saya rasa mereka dah bersedia pun, Cikgu. Bersedia. Ya. Okey. Dari tadi kita dah bincang pasal pilihan raya, kita dah bincang proses. Adakah pilihan raya kita ini pilihan raya yang tadi itu adalah lambang demokrasi negara hmm. kita? Bincangkan. Okay. Okay, untuk soalan seperti ini, calon murid-murid di rumah boleh cerita apa sahaja berkaitan pilihan raya umum yang pertama. Okay, siapa rasa-rasa boleh jawab soalan ini? Saya nak jawab boleh cikgu? Ah, silakan pemilihan raya ialah proses pemilihan barisan kepimpinan dan sebahagian daripada penentu masa depan negara. Seterusnya, pilihan raya lamban demokrasi kerana ianya merupakan sistem yang berasaskan kepada pilihan yang dibuat oleh majoriti rakyat yang layak mengundi. Akhir sekali, pilihan raya memberi peluang kepada rakyat memilih individu sesuai bagi mewakili kepentingan mereka di parlimen. Baik, terima kasih Syazwina. Hey, terima kasih uh, Syazwina dan kena ingat. Ingat demokrasi, ingat rakyat berkuasa. Betul. Berkuasa untuk apa? Mengundi. Mengundi, mereka. mengundi apa? Memimpin mereka. Mem, mengundi pemimpin. Hmm. Ingat itu sahaja. Sebab itu dikatakan pilihan raya adalah lambang demokrasi. Betul, kita cik. rakyat beramai-ramai memilih pemimpin kita. Okey, izinkan kita kita bincangkan apa jawapan Syazwina tadi proses pemilihan barisan kepimpinan itulah pilihan raya sebab soalan kata nak bincangkan uh -huh. kalau bincangkan nak letak maksud pilihan raya pilihan raya ni pun boleh seperti Syazwina buat pemilihan barisan kepimpinan dan Syazwina menyebut kenapa pilihan raya ni lambang demokrasi kerana ia adalah sistem yang berasaskan kepada pilihan yang dibuat oleh rakyat itu sendiri sebab tu saya kata tadi ingat pilihan raya ingat demokrasi Ingat demokrasi, rakyat berkuasa. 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 untuk apa? Mengundi. Mengundi siapa? Pemimpin. Okay. Dan yang seterusnya, Syazwina menyebut pilihan raya memberi peluang rakyat memilih individu mewakili kepentingan mereka di parlimen. Kalau jawapan seperti ini, Syazwina boleh dapat 245 markah. Berapa gajaran situ. cikgu nak bagi kepada Syazwina? Kita bagi tiga juga tiga lah. Tiga ganjaran juga. Ah, okay. sebab, Baik, Cikgu. Ah, ya, kerana Cik Azuna telah membuktikan pilihan hmm. raya itu adalah demokrasi. Okey, Cikgu. Sebelum kita berhenti berehat, hmm. mungkin Cikgu berterangkan berkenaan dengan pilihan raya awal di Sabah dan Sarawak, Cikgu. Silakan. Okey, di Sabah ikas. dan Sarawak, dia agak lewat sikit pilihan raya dia pada tahun 19... Dah nak menuju kepada kemerdekaan Tanah Melayu okay. kerana fokus kita sekarang ini adalah di Tanah Melayu. Betul. Kita nak menuntut kemerdekaan kerana di Sabah, Sarawak dia di itu. masih diperintah oleh kerajaan British betul. tapi untuk menuntut kemerdekaan di Sabah dan Sarawak dia agak lewat sebab hmm. tu pilihan raya dia agak lewat sikit agak lewat sikit dia itulah betul. ceritanya di Sabah dan Sarawak dan perkongsian oleh Cikgu mengenai proses pilihan raya di Persekutuan Tanah Melayu terima kasih Cikgu atas penerangannya jom kita berhenti berehat dulu kembali selepas ini dalam detik TV KPM Bersama kami dalam slot menengah atas Didik TV KPM berkenaan dengan sejarah tingkatan empat berkenaan dengan pilihan raya umum pada tahun 1955 selepas MPP ditubuhkan. Apa yang oh. berlaku cikgu? Itulah. Tadi kita dah bincangkan sebelum pilihan raya Irfan. Semasa pilihan raya ini kita akan bincangkan pula apa yang terjadi selepas pilihan raya. Okay. 52 orang telah dipersetujui untuk dipilih kita telah memilih 52 orang dan hasilnya inilah parti perikatan menang besar dalam pilihan raya tersebut dan 52 orang itu telah membentuk kerajaan persekutuan dan Tunku Abdul Rahman sebenarnya dilantik sebagai ketua menteri ketika itu orang berjasa orang kuat itulah kita lantik sebagai ketua menteri persekutuan tanah Melayu yang pertama jadi izinkan saya untuk kita apa kita clearkan perkara tentang tungku Abdul Rahman dengan tuanku Abdul Rahman hmm. silakan Cikgu ya sebab kalau dan untuk menjawab soalan peperiksaan kalau macam awal tadi kalau Irfan salah heja bunyi ada ni ada tapi tidak membawa maksud orang lain hmm. kita terima baik tapi kalau kes tungku Abdul Rahman dia salah tulis tuanku Abdul Rahman dia membawa maksud orang lain yang itu kita tak boleh terima Faham, faham. Kerana sebab Tuanku Abdul Rahman bukan perdana menteri yang pertama. Tuanku Abdul Rahman adalah yang di pertuan Agung, Agung yang pertama. Itu, okay. Itu perbezaan dia. Salah heja tak apa, uh -huh. tapi kalau membawa maksud orang lain kita tak boleh terima di peringkat SPM. Okay, dan ini adalah kata-kata Tunku Abdul Rahman sendiri sewaktu persidangan Majlis Perundangan Persekutuan yang pertama. Okay, dia ada ceritakan beberapa perkara di dalam ucapan tersebut. Boleh tak Irfan kalau saya nak minta salah seorang murid di Google Meet uh, bacakan ucapan tungku ni. Boleh sangat cikgu. Siapa yang cikgu hendakkan? Ha, siapa yang boleh baca? Rasa macam ada seorang kumbang di sini cikgu. Ah ha, sila. ha, silakan Rafiq. Bagus dia angkat tangan. Silakan. Ini adalah hari yang amat penting dalam sejarah majlis ini. Pilihan raya Ketua yang baru diadakan kini sudah menjadi sejarah. Buat pertama kalinya, majlis ini bersidang sebagai sebuah majlis yang majoriti ahlinya dipilih dan saya berasa amat bangga dan berbesar hati memegang jawatan Ketua Menteri. Kita telah melalui suatu peristiwa yang amat penting dalam kemajuan negara kita mencapai status pekerjaan berkerajaan sendiri dan berdeka. Ketika ketika memikirkan jalan yang perlu ditempuhi saya dapat membayangkan pelbagai permasalahan serta kesusahan tetapi saya cukup yakin bahawa dengan adanya rasa muhibah kesabaran dan keazaman serta yang paling penting sokongan ahli kehormat dan rakyat segala halangan dapat ditempuhi dan segala masalah diatasi Baik, terima kasih saudara Rafiq Ghazi. Hmm. Penat lah Rafiq baca panjang kan? Panjang. Apa kata apa? Irfan, kita bagi ganjaran sikit. Ganjaran, dah. berapa nak bagi kepada ha, Rafiq, Cikgu? Boleh bagi dua untuk dia. Dua ganjaran ha. boleh, Cikgu. Saya letakkan dulu. Sebab situ. dia baca dengan penuh emosi. Intonasi oh, into ya. dia. Intonasi dia, betul. Silakan, Cikgu. Okay. Yang seterusnya. antara isi kandunganlah kata-kata Tunku Abdul Rahman. Kita kena ada semangat muhibah, kena sabar, kena azam dan sebenarnya... Tunku sangat berbangga dengan ke-52 orang yang telah menang dalam pilihan raya ini. Okey, dan setelah itu barulah dilantik beberapa orang untuk menjadi kabinet menteri Persekutuan Tanah Melayu yang pertama. Inilah antara orang-orangnya. Okey. Dan seterusnya apa yang nak saya katakan di sini sebenarnya seperti yang saya katakan tadi. MPP telah bermula sejak tahun 1948 dan kini pada tahun, oh minta maaf ada salah ejaan kat situ, 1955, atas 48 bawah 1955. Ada sedikit perbezaan di situ. okay yang penting adalah 48 semuanya dipilih oleh kerajaan British dan 1955 ada yang kita pilih melalui pilihan raya. raya. Jadi saya nak saya perlukan perbandingan antara kedua-dua ini Irfan perbezaan perbezaan, ya? perbezaan dua dia tahun. jadi boleh kita minta murid di atas talian eh mestilah dijawab. boleh ha, ha, okay. silakan siapa nak cuba berikan jawapan silakan ha, silakan hmm, saya cikgu ha, ha, dia cikgu. Ha, iman. lambat sikit gayah ha, saya cikgu ha, ha. silakan iman silakan iman ha, bacakan je nah ha, bacakan jawapan um, awak dalam majlis pengundangan 1948 seramai 52 orang ahli tidak rasmi yang dilantik dalam kalangan masyarakat tertentu. Seterusnya, tiga orang ex officio, iaitu Ketua Setiausaha Kerajaan, Setiausaha Kewangan dan Pertuan Besar Persekutuan. Selain itu, terdapat juga sembilan orang resident British. Akhir sekali, terdapat sebelas orang ahli rasmi dalam kalangan pegawai pentadbiran kerajaan. Selepas pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan 1995, beberapa perubahan berlaku secara berperingkat. Antaranya, seramai 52 orang ahli dipilih melalui pilihan raya. Seterusnya, 35 orang mewakili kumpulan yang ber, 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 berkepentingan. Akhir sekali, 11 orang menteri besar mewakili negeri-negeri. Okey itu sahaja, Iman. saja Iman. Uh, itu saja. Itu saja Sheikh. Okey okay, terima kasih Iman Ain. Okey maknanya jawapan Iman sebenarnya membandingkan antara 1948 dengan MPP 1955 wujud perbezaan itu. Betul. Jadi sangat lengkap jawapan dia Irfan. Saya setuju cikgu. Setuju. Jadi berapa ganjaran untuk Aa, saudari kita, iman kita? Apa kata kita bagi dua juga. Dua juga. Okey. Dah, dah habis cikgu? Oh, nak habis. habis. dah tapi ah, tak, tak apa. apa. Ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi. lagi, lagi. Okey. Okay. Dan untuk soalan seperti uh -huh. ini di peringkat SPM kalau uh, soalan minta perbandingan mesti wujudkan perbandingan. Ada laki mesti ada perempuan pasangan dia. Okey seperti jawapan Iman tadi. Cuma ada sedikit kesilapan kecil Iman ni cikgu. Ayat dia agak kurang lengkap di situ. Kalau perasan tadi uh -huh. jawapan Iman menyebut seterusnya tiga orang ex officio. Okey. Jawapan seperti seperti itu kita kurang faham. Apa terjadi dengan tiga orang itu sebenarnya? Apa konteks yang sebenarnya? Apa konteks yang dia nak cuba sampaikan? Hmm. Sebenarnya seterusnya tiga orang ex officio dilantik menjadi MPP 1948. Nasihat saya lengkapkan, lengkapkan ayat ketika menjawab. Okey. Okey, uh, itu perbandingan dan sekarang kita nak tengok kesan. Kesan penubuhan MPP 1955 ini. Okay, yang pertama sebenarnya dia memberi rakyat kuasa untuk memerintah negara kita 1955. Agak-agak dah merdeka belum? Belum lagi cikgu. Belum lagi tapi kita menuju ke arah kemerdekaan. Ke kuasa diberi kepada rakyat. Yang kedua kuasa pegawai British dipindahkan kepada kita. Mereka dah agak kurang berkuasa tapi kuasa itu diberi kepada kita. Dan seperti tadi kita sebut, amalan demokrasi telah wujud ketika ini. Dan kerajaan kita juga telah mula dibentuk dengan kuasa yang ada pada kita dan kita sendiri yang memimpin kerajaan tersebut. Okay? Dan rakyat sendiri mentadbir. Ahli itu dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya dan dengan MPP ini juga menunjukkan perkongsian kuasa antara kaum. Kalau boleh tengok kalau anda tahu ahli-ahli yang menang, pemimpin-pemimpin yang menang dalam pilihan raya, kita ada Melayu, ada Cina, ada India, India semua betul. ada. Okey Irfan. Uh, jadi kita boleh minta satu lagi soalan boleh. Irfan? Boleh cikgu tak masalah. Okey apa kata murid-murid uh, di atas talian jawab satu soalan ini. Penubuhan MPP penting kepada negara kita berikan pendapat anda. Okey. Okay. Jika soalan macam ni dia dah terang-terang uh, kata MPP tu penting. Mm -hmm. Tak boleh nak bagi tahu MPP tu tak, tak penting. penting. Ah ha -ha. ha, sebab dia dah bagi tahu kat situ. Khususkan soalan dia dah, itu dia dah. dia dah spesifik dah dekat situ. Okey, siapa boleh jawab soalan macam ni? Angkat tangan dulu. Saya nak jawab. Masih oh, lagi sekali Iman. iman lagi. Dia boleh nak, nak nak <laughs> tak, nak, tak, nak. okey silakan. Silakan. Guna confident lagi. Okey, teruskan penubuhan majlis mesyuarat persekutuan penting kepada negara kita kerana rakyat tempatan memperoleh peranan yang penting dalam mentadbir negara seperti Tunku Abdul Rahman yang menjadi ketua menteri. Pembentukan MPP juga menunjukkan perkongsian kuasa antara kaum ke arah menuju kemerdekaan. MPP juga menyaksikan amalan demokrasi di negara kita kerana ahlinya dipilih melalui proses pilihan rakyat. Okey. Itu saja. Terima kasih Saudari Iman. Okay, terima kasih Iman. Sebelum kita bagi ganjaran ya, Iman, cikgu. kita tengok jawapan dia macam mana. Komen sedikit. Okay. Uh, yang pertama Iman bagi tahu rakyat tempatan memperoleh peranan yang penting mentadbir negara. Yes. Ya, yeah, itu adalah kepentingan MPP dan Iman telah memberikan contoh okay, siapa rakyat tempatan itu. Dia memberi contoh Tunku Abdul Rahman yang telah menjadi ketua menteri. Untuk soalan sebegini, berikan pendapat, boleh bagi fakta, boleh bagi huraian dan boleh beri contoh. Okay. Dan seterusnya, Iman beritahu berkaitan perkongsian kuasa. Kalau kita boleh sambung ayat iman ini tadi, perkongsian kuasa antara kaum. Antara kaum apa yang berkongsi kuasa di sini pun, kita boleh terima di situ. Menyaksikan amalan demokrasi, apa amalan demokrasi tadi, kita dah jawab di soalan Betul. yang sebelum tadi. Agak tepat, ada fakta, ada contoh. Uh, boleh berjaya menghuraikan uh, fakta dia. Jadi berapa ganjaran untuk sadari iman? Ada berapa ada kat situ Irfan? Ada tinggal empat lagi cikgu. Ada empat. Ha ah, ha, lagi berapa? Ah ha, kita bagi dua Irfan. Dua dulu ha, untuk, iman. Dua untuk iman. Tanya iman berikan tu bukan untuk iman dulu. Okey, terima kasih cikgu atas penerangan di segmen ini. Kita dah faham berkenaan dengan Persekutuan Melayu dan juga MPP. Jadi jom kita berhenti berehat dulu kembali selepas ini dalam menengah atas Direct TV KPM. Masih bersama kami dalam slot menengah atas Didik TV KPM berkenaan dengan mata pelajaran sejarah tingkatan 4 bersama siapa? Tentunya Cikgu Azhari di sini. Jadi, untuk segmen ini apa pula diskusi kita Cikgu? Okey, untuk uh, segmen yang seterusnya kita akan lebih kepada aktiviti pengukuhan. Tapi sebelum kita masuk kepada aktiviti pengukuhan, izinkan saya untuk memberitahu peringkat-peringkat pilihan raya umum ataupun pilihan raya kecil yang berada, yang berlaku di Malaysia. Kita ada enam proses okay, uh, sewaktu pilihan raya. Yang pertama, RIT mesti dikeluarkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya iaitu surat kuasa okay, untuk menjalankan pilihan raya. Dan proses yang kedua, penamaan calon. Proses yang ketiga, kempen akan diadakan. Dan proses yang keempat adalah pengundian. Proses yang kelima, penjumlahan rasmi undi dan yang keenam barulah pengumuman keputusan pilihan raya diadakan. Dan untuk proses ini Irfan kalau untuk memudahkan calon-calon SPM terutamanya dan murid-murid yang lain nak mengingat proses-proses ni ikut susunan yang betul. Saya sarankan ikutilah perkembangan negara kita sekarang ini. Kalau kita ikut ikuti perkembangan negara anda akan senang untuk mengingati proses-proses ini ikut susunan yang tepat Irfan. Baik cikgu, itulah dia enam peringkat pilihan raya di Malaysia. Jadi, kita teruskan dengan aktiviti pengukuhan kita cikgu. Okey Irfan, di sebelah Irfan kita ada kotak uh, silang kata. Okey, di sini. <laughs> Okey, dan saya akan tanya uh, tanyakan murid di atas talian. Baik. Mereka akan jawab jawapan mereka dan saya nak minta pertolongan Irfan. Boleh, saya saya akan lekatkan ya, huruf untuk melengkapkan kena. silang kata itu. Okey, soalan yang pertama. Okey, bersedia ya, empat orang ni. Okey. Sebanyak 52 garisan kosong okay. yang dipertandingkan dalam pilihan raya MPP 1955. Siapa hmm. nak jawab soalan ni? Silakan. Saya nak jawab cikgu. Ah, oh, Okey, Cik okay, Edina. Ha, Laju-laju, siapa-siapa? Sebanyak siapa, siapa. 52 kerusi. Kerusi. <laughs> Okey, kerusi. Ya, betul Edina. Kerusi. Ke. Ah, Okey. Kita ada empat tempat kosong di situ Baik. dengan clue E dan I. K-E-R-U. -S, s i, -I. Okey, cikgu. Seterusnya, yang Seterusnya. kedua. Seterusnya lihat siapa yang kena. Apakah proses yang perlu dilakukan setelah penamaan calon dijalankan? Mm -hmm. Siapa nak jawab? Saya nak jawab. Ha, silakan, Silakan Sajar, Zina. Zina. Apa yang kedua proses ni? Yang perlu dilakukan setelah penamaan calon dijalankan ialah kempen. Kempen. Ya, betul. betul. ke cikgu masukkan K? Kempen. Okay. Ha, kita cuba. E. Okey, M betul. E betul. Lepas tu P. P betul. E. Dan juga L. Okay, Betul jawapan dia adalah kempen. Okay, soalan yang ketiga. Kita lihat pula. Setelah undi dikira, keputusan akan... Akan apa? Ha, Siapa akan boleh apa? jawab? Ya, Gazi. Tengok. Silakan. Silakan, Gazi. Uh, setelah undi dikira, keputusan akan diumumkan diumumkan okey ah, kita tengok irfan kita lihat dulu dia betul boleh ke? tak ah ha, lengkap okay, tak kotak, -kotak okay. selang kata itu U you m U. betul lepas ah, betul. tu U lagi and ah, then ha. lepas tu m. m lepas tu tiga K. kotak lagi tiga kotak lagi cik ah betul lah tu jawapan gazi tadi ah, tempat L. keputusan okay, akan diumumkan setelah kita kira undi okey seterusnya irfan. irfan irfan boleh irfan boleh cikgu boleh okey yang seterusnya soalan keempat. Parti yang menang besar dalam pilihan raya tersebut. Tidak lain dan tidak bukan ah, siapa? Siapa nak siapa jawab? Siapa boleh jawab? Saya cikgu. Yes, ya, okay. silakan Iman. Ah, parti yang menang besar dalam pilihan raya MPP 1955 ialah Perikatan. Perikatan. Betul ke? Meletakkan ah, dulu. Betul tak betul kita tengok. E. Ah, boleh boleh tak okay. melengkapkan selangkata tersebut. R. Uh, I, K, I dah, K, ada. dah ada. A, lepas tu Aha, ada T. tiga kotak lagi. Okey, A dan M. Betul, tepat Betul, sekali. Menambah sah adalah parti Peri Dua soalan lagi, cikgu. Dua Silakan. Lagi. Okay, soalan lima. Siapa nak jawab Dua orang ni? wakil negeri-negeri apa juga menjadi anggota majlis perundangan persekutuan. Negeri apa? Hmm. Siapa boleh jawab hmm. yang ini? jawab, Ah silakan Idina. Dua orang wakil negeri negeri selat. Negeri okay. Kita selat, cuba. Iya. S E S E Lepas tu, L L A T. dah hujung. Dia tepat, ya, tepat sekali. sekali. Yang okay. terakhir cikgu. Yang terakhir. Tunku Abdul Rahman dilantik ah ini kalau tak tahu jawapan tak tahu laif dah ya. Tunku Abdul Rahman dilantik menjadi apa menteri? Siapa mm -hmm. boleh jawab? Sazwina. Syazwina, nah, silakan, silakan. Syazwina. Tengku Abdul Rahman dilantik menjadi ketua menteri. Okey, betul menteri. cikgu. Betul. Okey, sementara Abu nak lekatkan berapa ganjaran untuk semua murid cikgu? Uh, tadi saya rasa Idina jawab satu. Mhm. Uh -huh. Okey, uh, boleh dapat satu, okay. Iman jawab satu, Sazwina rasa macam jawab dua tadi. Alright. Ah uh, Sazwina dapat dua, Razif okay. pun dapat satu. Razif satu, okey, yang ni dua. Baik, selesai semuanya. Alhamdulillah, itulah aktiviti pengukuhan untuk mata pelajaran sejarah tingkat empat hari ini. Dan nak tanya cikgu bagaimana prestasi mereka ini, cemerlang atau bagaimana secara keseluruhannya? Oh, sedihlah nak cakap. Kenapa sedih pula, sedih pula cikgu? Cemelang sangat. Cemelang sangat. Berikan itu berkata di sini. Cemelang. Dari dari hasil jawapan mereka, bolehlah saya simpulkan bahawa mereka adalah antara murid yang menjawab soalan dengan bagus. Dan mereka adalah isa yang cemelang. Ya, tahniah, tahniah. Dan di mana cikgu, murid, murid di rumah nak dapatkan latihan pengukuhan. Okey, untuk latihan tambahan uh -huh kita boleh dapatkan di portal Delima. Delima. Baik, Cikgu. Portal portal Delima. Kita okay. boleh dapatkan terima di situ. Okey, terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Azhari Muhammad kerana bersama Ifan Ali tentunya bersama juga kita dengan Cikgu Bukhari Cik Hassan untuk hari ini bagi slot menengah atas sejarah Direk TV kita Dan kita jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye.